Kejadian ini berlaku pada kira-kira jam 9 malam tadi. Secara berperingkat sebenarnya, bermula daripada lorong masuk sehinggalah ke lorong keluar. Ia berlaku serentak. Sebagaimana juga yang telah dimaklumkan oleh Jabatan Kaji Cuaca bahawa ini adalah fenomena setempat ini. Kami dimaklumkan juga keadaan ini berlaku di Pasar Meru di sebelah kami. Dan kami terpaksa menutup laluan, keseluruhan laluan ini kerana faktor-faktor keselamatan lah. Kerana ia semuanya telah terhalang. Dan sekarang kerja-kerja pembersihan sedang rancak kita laksanakan. Dan insyaAllah kalau tak ada apa-apa, kami akan periksa semua dari segi litar, keboleh kesediaan lorong-lorong untuk dibuka. Kalau tidak ada penghalangan, insyaAllah dalam tengah malam ini, kami jangkakan keseluruhan lorong akan boleh dibuka sebagaimana biasa. Sehingga ketika ini, tiga lorong keluar telah kita buka dan dua lorong masuk telah pun kita buka kepada pengguna-pengguna lebuh raya kita.